silas putih Terima kasih Tan Sri yang dipertua Sejak bajet tahun 2012 uh, ini diumumkan Maklum balas daripada masyarakat umum ialah Bajet ini adalah bajet pilihan raya yang hanya mementingkan pemberian wang dan hadiah kepada pengundi bagi BN untuk menang pilihan raya di kalangan rakyat yang berpendapatan rendah dan bukan dengan tujuan untuk menetapkan arah dan rancangan baru untuk merangsangkan ekonomi negara. Di sini dengan masa yang terhad ni saya ingin mempangkirkan beberapa isu yang berkaitan dengan rakyat di dewan yang mulia ini. Isu pertama ialah tentang berlanjutan tempoh perkhidmatan pegawai kerajaan ke umur 60 tahun dalam bajet tahun 2012 yang amat berhormat Perdana Menteri mencadangkan supaya umur pesaraan kaki tangan awam dinaikkan daripada 58 tahun sekarang sehingga 60 tahun. Walaupun cadangan ini menyeronokkan sekumpulan pegawai kerajaan, tapi ia juga mengecewakan uh, ramai pegawai kerajaan kerana dasar ini menyebabkan lebih daripada 8,000 kaki tangan awam dinafikan kenaikan pangkat. Berdasarkan semakan saya, pada tahun hadapan iaitu tahun 2012, sepatutnya terdapat 30 orang pegawai JUSA daripada perkhidmatan pegawai takbir dan diplomatik akan bersara. Kesan persaraan mereka akan membolehkan seramai 350 orang pegawai dinaikkan pangkat daripada grade 41 hingga 44 hingga 48 hingga 52 hingga 54 ke JUSA C. Jika kita mengambil kira pula lain-lain perkhidmatan seperti pegawai kumpulan A, Pengurusan dan profesional iaitu seperti guru, pensyarah, doktor, jurutera, askar, polis dan akauntan jumlah yang terlibat dengan kenaikan pangkat akan melebihi 2000 orang. Jumlah ini mungkin akan mencecah 8000 orang jika dikira bersekali dengan jawatan lain-lain pangkat yang terdiri daripada perkhidmatan bukan pengurusan dan profesional. Di sini saya ingin tanya Perdana Menteri Apakah tujuan kerajaan meninggikan hak umur persaraan adalah untuk mencimakan wang kumpulan wang amanah pencen KWAP yang dijangka terpaksa dicairkan sebanyak 2 bilion ringgit bagi menampung pembayaran gratuity dan pension bagi kaki tangan awam untuk tahun 2012. Sekiranya ini alasannya, maka tujuan kerajaan terpaksa menaikkan had umur persaraan bukanlah kerana kerajaan ingin menghargai khidmat kaki tangan awam tapi sebaliknya tujuannya adalah untuk menjimatkan kantong KWAP. Tetapi pegawai kerajaan yang berkata kepada saya bahawa tujuan kerajaan melanjutkan usia persaraan kumpulan JUSA adalah kerana ramai di antara mereka adalah penyokong BN. Tetapi saya juga ingin mengingatkan yang amat berhormat Perdana Menteri Langkah ini telah menafikan kenaikan pangkat di kalangan pegawai yang berumur di antara 30 hingga 40 tahun yang mana sudah tentu menjadikan mereka kecewa terhadap barisan nasional. Dan nah, ini mungkin akan menghasilkan impak terhadap BN dalam pilihan raya yang akan datang. Dan Seri Yang Tipetua, di sini saya ingin menyeru pihak JPA untuk mengkaji semula sistem perlantikan pegawai kerajaan. Sekarang semua pegawai kerajaan di majlis kerajaan tempatan digaji oleh Majlis Kerajaan Tempatan dan mereka terpaksa berkhidmat di Majlis Kerajaan Tempatan seumur hidup sekiranya wujudnya pegawai kerajaan yang tidak efisien ataupun wujudnya pegawai kerajaan yang lebih layak untuk berkhidmat di bidang tertentu, Majlis Kerajaan Tempatan tidak dapat berbuat apa-apa terhadap pegawai tersebut kerana dari segi undang-undang kerajaan negeri ataupun uh, kementerian uh, uh, kemen, uh, kementerian Uh, juga tidak ada kuasa untuk mengalih uh, pegawai uh, sedemikian. Di sini saya ingin menyeru pihak JPA dan kerajaan pusat untuk mengambil perhatian terhadap masalah yang dihadapi oleh kerajaan tempatan dan banyak lagi agensi kerajaan yang mempunyai perkhidmatan tertutup ataupun close service supaya pegawai kerajaan di kerajaan tempatan dan agensi kerajaan dalam sistem perkhidmatan tertutup boleh dialih ke agensi yang lain yang lebih sesuai dengan kepakaran dan kemampuan ke, uh, pegawai kerajaan berkenaan dan sering dipertua saya mengakui agak ramai pegawai kerajaan yang sampai umur persaraan telah menunjukkan prestasi perkhidmatan yang baik jadi adalah baik bagi sesetengah pegawai yang menunjukkan prestasi yang baik tersebut untuk dilanjutkan tempoh perkhidmatan tetapi adalah lebih baik sekiranya Jabatan Perkhidmatan Awam mengadakan satu sistem penapisan di mana pihak otoriti di setiap jabatan ataupun kementerian diberi kuasa untuk menentukan sama ada seseorang pegawai yang mencapai umur persaraan itu patut dipanjangkan perkhidmatannya ataupun tidak. Dengan adanya sistem penapisan tersebut, kita boleh mengeluarkan pegawai kerajaan yang tidak efisien daripada perkhidmatan awam Manakala kita boleh mengekalkan pegawai kerajaan yang efisien dan mempunyai kepakaran tertentu untuk terus menyumbangkan kepakaran mereka kepada kerajaan dan rakyat. Saya berharap pihak kerajaan boleh mengkajikan semula cadangan melanjutkan tahun ataupun tempoh perkhidmatan bagi semua pegawai kerajaan yang sepatutnya bersara dengan mengambil kira cadangan saya tadi. Tuan Yang di di sini saya ingin bangkitkan isu tentang biasiswa hadiah latihan persekutuan. Saya diberitahu bahawa anak ketua setia usaha negara KSN Tan Sri Muhammad Sidik Hassan telah dianugerahkan hadiah latihan persekutuan pada tahun 2010 untuk melanjutkan program A-Level di United Kingdom. Saya ingin tanya, kenapakah ramai pelajar yang layak dan berasal daripada keluarga yang miskin dinafikan biasiswa JPA tetapi biasiswa ditawarkan kepada anak KSN yang sedangkan gaji bulanan bersama dengan allowance KSN menjangkau RM80,000 iaitu jauh lebih tinggi daripada pendapatan rasmi Perdana Menteri dan Menteri dalam Kabinet Tan Sri yang dipertua, saya juga dimaklumkan bahawa Tan Sri KSN sendiri yang mentahan hantar anaknya ke pusat temuduga untuk menghadiri temuduga dan menggunakan kenderaan rasmi beliau. Boleh kata semua anggota panel temuduga bagi biasiswa tersebut melihat anak Tan Sri KSN keluar daripada kereta rasminya, kereta rasmi papaknya dan mencium tangan papaknya sebelum Tan Sri melampaikan tangannya untuk beredar dari pusat temuduga tersebut. Nyata sekali anak KSM mentapat biasiswa tersebut Bukanlah kerana merit seperti apa yang dikatakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, sebaliknya beliau ditawarkan biasiswa kerana kedudukan beliau sebagai anak KSN. Manakala, mana uh, panel temuduga berasa segan dan takut jika tidak menawarkan biasiswa kepada anak KSN. Selain itu, ahli panel temuduga mungkin juga takut akan dipu- kerana antara perkara-perkara yang gemar dilakukan oleh Tan Sri KSN ialah menghantar pegawai-pegawai kanan daripada kumpulan JUSA yang mengingkari perintah dan arahan beliau ke jawatan kumpulan PU di JPA dengan alasan tidak menunjukkan prestasi yang baik. Di sini saya ingin menyeru amat berhormat Perdana Menteri dan Menteri Kabinet mengkaji semula uh, tentang apa yang saya pangkitkan tadi. Kenapakah di sini saya juga ingin mempanggilkan tentang isu PNB mengambil alih syarikat swasta yang disenaraikan. Nanti yang dipertua, banyak mata telah bertumpu pada cadangan pemodalan nasional berhad PNB, sebuah syarikat berkaitan dengan kerajaan GLC yang ingin mengambil alih ataupun mengawal syarikat pemaju SP Setia. Saya difahamkan bahawa PNB telah memberi 23.5 juta saham di SP Setia, di pasaran saham dengan harga RM3.868 ringgit satu saham dan tengah menawarkan RM3.90 sesaham untuk mengambil alih semua saham SP Setia sehingga SP PNB boleh mengawal lebih daripada 50% jumlah saham di SP Setia. Saya difahamkan bahawa pemegang saham utama SP Setia termasuk KWSP tengah mempunyai 13.4% saham Kumpulan wang amanah persaraan memegang 5% saham dan lebih daripada 40% saham dalam tangan pemegang saham minoriti. PNB sebagai GLC yang mempunyai wang tunai sebanyak 150 bilion ringgit memang mudah bagi PNB untuk mengawal lebih daripada 50% jumlah saham syarikat SP Setia. Tetapi isu yang diperhatikan oleh semua pihak ialah apakah yang berlaku pada SP Setia selepas PMB mengambil alih syarikat tersebut? Apakah pegawai kerajaan di bawah PMB mampu mengurus syarikat tersebut dengan baik dan mengekalkan pencapaian syarikat ini? Apakah langkah PMB ini akan menjejaskan nilai kejayaan yang dibina oleh lembaga pengurusan SP Setia selama ini? Sehubungan dengan itu, saya difahamkan PNB juga melakukan pengambil alihan yang sama ke atas syarikat tersenarai uh, public yang lain yang dibina uh, oleh pihak swasta seperti Pelangi, IMP, Petaling Garden dan lain. Pengambil alihan syarikat besar swasta oleh GLC sebenarnya telah mendatangkan samputan yang negatif di kalangan masyarakat peniaga di Malaysia. Kerana cara ini menjejaskan keyakinan orang ramai terhadap pengembangan perniagaan syarikat mereka dan menjejaskan semangat kerjasama di antara pihak swasta dengan GLC dan juga mewujudkan kebimbangan syarikat swasta yang berjaya uh, terhadap uh, kemungkinan syarikat mereka akan diambil alih oleh pihak kerajaan yang sering dipertua peranan kerajaan seharusnya menggalakkan sektor swasta untuk dijadikan enjin pertumbuhan ataupun engine of growth dan bukannya menggunakan GLC untuk bersaing dengan pihak swasta kita haruslah faham bahawa hanya usahawan, entrepreneur, mampu mengurus perniagaan satu syarikat dengan berjaya, tampukannya pegawai kerajaan. Pegawai kerajaan di GLC yang efficient tidak semestinya mampu memainkan peranan sebaik seperti usahawan uh, swasta sebenar. Saya ingin minta pihak kerajaan dan para GLC khususnya PMB boleh mengkaji semula tindakan pengambil alihan yang dilancarkan oleh mereka terhadap syarikat swasta sekarang Nanti yang dipertua saya ingin terbangkit tentang isu uh, pembinaan SJKC di negeri Selangor dalam jawatan, jawapan petulis yang diberi oleh Menteri Pelajaran pada 18 Oktober saya diberitahu bahawa Kementerian Pelajaran telah meluluskan pembinaan tujuh SJKC di Malaysia uh, sejak tahun 2008 sehingga sekarang. Isu tentang ketidakcukupan SJKC di Lembah Kelang telah banyak dipangkirkan oleh ahli parlimen di Dewan Yang Mulia ini. Isu tersebut juga selalu dijadikan modal politik bagi pemimpin dan pakar calon MCA menjelang pilihan raya. Apa yang saya rasa kesat ialah Menteri Pelajaran Timbalan Menteri Pelajaran selalu berbohong kepada rakyat tentang isu tanah sekolah mereka selalu menuduh Kerajaan Negeri Selangor tidak memberi tanah kepada pihak Kementerian Pelajaran sehingga pihak Kementerian Pelajaran tidak dapat membina SCKC dan SCKT untuk rakyat. Nasrin Depertua, mengikut garis panduan perancangan negeri, setiap kawasan yang mempunyai 3,500 hingga 7,000 penduduk dikehendaki untuk mengadakan tanah rezab sekolah rendah. Manakala tempat yang mempunyai 9,000 penduduk dikehendaki menyediakan tanah rezab untuk sekolah menengah. Pada beberapa hari yang lepas, Yang Muhammad Timbalan Menteri Pelajaran dari kawasan Parlimen Patu Pahat menuduh sekali lagi kerajaan negeri Selangor tidak memperuntukkan tanah bagi kementerian untuk membina sekolah rentas Cina di negeri Selangor. Ini memang merupakan tuduhan dia yang tidak berasas. Untuk rekod Dewan Rakyat yang mulia ini, saya ingin menyatakan di sini sejak Pakatan Rakyat menjadi kerajaan di Negeri Selangor pada April tahun 2008, Mesyarat Majlis mesyara, uh, Kerajaan Negeri Selangor telah pun meluluskan 84 keping tanah rezab sekolah di antaranya 5 diperuntukkan kepada SCKC atas permohonan pesuruh jaya tanah persekutuan iaitu SCKC Hin Hua, Keliti SJKC Bandar Serendak di Hulu Selangor Sekejap, sekejap SJKC Balakong di Hulu Langat SJKC Konok 2 di Hulu Langat Dan SJKC Geni di Hulu Selangor Se, so, ok, dipersilakan Muhammad Ya, Muhammad saya nak tanya tentang apa ni pengesahan daripada Yang Muhammad ni Tentang tanah yang diluluskan oleh kerajaan negeri Sehingga hari ini lagi saya masih lagi menunggu di tanah Cina Sekolah Jenis Kebang Cina Cimeng di Putra Perdana ni Apa apa jawapan Yang Muhammad dengan Relate School ni? Terima kasih yang dia dalam dewan ni dah bagi dah janji dah 2 tahun dah sehingga hari ni tak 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 tak, di, tak dilunaskan lagi. Jadi jangan apa ni mengelirukan dewan dengan ni dengan memberi fakta yang salah. Ya yes, saya jawab. Terima kasih Encik ha? Muhammad Sepang. Yang saya Muhammad baru berhubung turun dengan di, apa majlis. ni di Shin Meng kata nak bagi tanah sehingga hari ni rakyat di Sepang masih lagi menunggu lah, tanah, Muhammad. Saya baru berhubung dengan ahli majlis. Macam um, mana nak berhubung dah 2 tahun dah datanglah. Bawa penasihat ekonomi pun tak selesai. Jangan jangan misrik the dewan yang Muhammad. Saya baru mentri yang tipe saya baru menghubungi ahli uh, majlis uh, kerajaan tempatan uh, Sepang dan uh, saya sebenarnya telah pun ber, uh, berdialog dengan uh, pihak lembaga pengelola sekolah. Tanah yang mereka ingin pohon itu adalah kawasan lapang. Dan kerajaan negeri telah pun uh, mem, uh, meminta pihak sekolah ni jangan guna kawasan uh, lapang yang, yang di, kerana itu adalah kawasan yang hijau tetapi uh, kerajaan negeri memantau mereka kata, untuk mengambil masalah tanah kawasan lapang ini yang Muhammad sekolah. bagi tahu saya tanah ni milik China China cakap Dan, Muhammad saya juga difahami bahawa yang uh, tanah uh, tanah di sebelah sekolah Ciming itu adalah kepunyaan seorang uh, pemilik tanah dari MCA dan mereka ingin menjual tanah itu lebih tinggi daripada harga pasaran Sehingga pihak lembaga pengelola sekolah itu Tidak mampu yang Muhammad, Beli tanah yang tersebut ini, yang ini, Dan sekarang saya ingin minta uh, Pihak yang berhormat uh, uh, Daripada Barisan 36, Nasional apa ini, Pergi 6, pucuk uh, orang MCA Pemilik tanah MCA itu Supaya bekerjasama dengan tak pihak tak kerajaan negeri tak Untuk tak bagi tak kita membeli Ataupun mengambil alih tak Tanah tak di sebelah uh, SJKC Ciming tersebut tak boleh, Saya sudi bekerjasama dengan yang berhormat Dalam Turun ini. Yang Muhammad kata janji pada lembaga sekolah Yang Muhammad hadir dalam eh, majlis lah. Kata masalah Tapi tanah, tanah di sebelahnya itu adalah tanah, tanah, tanah swasta yang Muhammad saya tunggu Hari ini tak selesai eh, Itulah tanah ha. swasta Jadi jangan, jis, kami, kami memang Please don't uh, mislead Dewan Yang Muhammad ber, uh, berunding jangan, dengan jangan pemilik guna tanah swasta tersebut <laughs> saya, saya, saya nak supaya tanah ni diselesaikan Yang Muhammad Ha, kerana kita dah bagi kerajaan Kalau tanah dah bagi, di sebelah dah bagi, sekolah Cimik Adalah tanah papak yang berhormat ya, lah. Ka... Saya rasa ini lebih senang Bagi kerajaan negeri <laughs> untuk menyelesaikan Masalah think, ini Ali, yeah. Ali yang berhormat yang sini Saya minta tarik balik ni perkataan bapak ni Kalau lain, kata, nah, tanah itu tanah papak yang berhormat Tuan yang di Perkara 36-6 Sangkaan jahat Menghina ahli dewan yang lain Saya minta Anak yang berhormat seputih tarik balik saya kata dia, di sebelah dia, dia, sekolah dia itu, menggunakan sana, perkataan dia yang diluar, lebih bagi kami di luar untuk di luar ada, di luar ada, apa, apa ni peradaban ahli dewan ha, dengan menuduhkan tanah ni bapak saya punya tak boleh yang ni tak boleh mana yang, dah, ini, yang katakan, tak tanah boleh ya, tanah tu tanah bapak saya bangun, yang berhormat, tanah, saya bangun jadi lebih senang saya bangun nak selesaikan urus. masalah rakyat masalah yang berhormat janji tanah di sekolah Shiming bahawa yang berhormat akan tunaikan dan selesaikan lah. Jangan, jangan mislit dewan yang Muhammad. Memang mahu ya, yang Memang mau jangan, kerana jangan. kita nak uh, pentu jangan, sekolah itu. Jangan sekolah itu di sebelah Tanya tanah <tuk>, dapat tak kosong itu. Jangan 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 jangan. Yang ini ya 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 yang ini tak boleh. Masih ini betul ya. biar saya teruskan kerana yang berhormat sepang lama tak masuk dewan ha, ah. Jadi dia cuba nak tunjukkan dia ada hadir lah pada hari ini. Masih ini betul sehubungan dengan itu. MMKN Negeri Selangor pada 23 September 2011 telah pun meluluskan dua keping tanah resap sekolah yang tidak dipohon Ada dua oleh Jabatan Daerah minit lagi. Ah okay. Yang tidak dipohon oleh Jabatan Ketua Pengarah Pejabat Tanah dan Galian ataupun JKPDG di Taman Tasik Prima Puchong kepada dua buah sekolah Cina iaitu lot 65768 yang berkeluasan 4.12 ekar kepada Lembaga Pengurus SCGC Yakci dan Lot 65766 yang berkeluasan 6.38 ekar kepada Lembaga Pengelola Sekolah SMJK Katolik. Pihak setia usaha Kerajaan Selangor telah pun hantar surat yang bertarikh 30 September 2011 kepada Ketua Setia Usaha Kementerian Pelajaran. Di sini saya ingin menyeru Menteri Pelajaran dan kedua-dua timpanan Menteri Pelajaran yang selalu menuduh Kerajaan Negeri Selangor tidak memberi tanah kepada sekolah Cina untuk meluluskan permohonan kedua-dua sekolah ini untuk membina cawangan sekolah mereka di Puchong tersebut. Saya ingin mencabar pihak Kementerian Pelajaran supaya memberi kelulusan untuk kedua untuk kedua-dua sekolah ini sebelum pilihan raya yang akan datang untuk menunjukkan keikhlasan kerajaan Barisan Nasional dalam isu ini. Dan Yang di-Pertua, saya juga ingin menyeru Kementerian Pelajaran untuk meluluskan permohonan Lembaga Pengelola Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Confucius yang telah lama memohon pemindahan sekolah ke tapak rezab sekolah di Sentul di Kuala Lumpur. Saya berharap Kementerian Pelajaran boleh memberi kelulusan ini dengan secepat mungkin memandangkan pihak sekolah menengah kebangsaan Confucius dengan pekongsi bangunan dan halaman sekolah dengan sekolah menengah persendirian Confucius dan berada dalam keadaan yang amat himpit dan sesak. Dan yang Dia Pertua, saya, yang, isu yang akhir sekali saya ingin pangkikan ialah uh, kita lihat sekarang Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hak Ewa Pengguna sudah meluluskan lesen bagi banyak pasar raya raksasa seperti Tesco, Jaya Jasco, Giant dan sebagainya di kawasan Lembah Klang dan di seluruh negara. Baru-baru ini, kerajaan malah meluluskan lesen pasar raya tanpa kira kesesuaian uh, tempatan Khususnya di uh, kawasan uh, saya, di kawasan Parlimen Seputih, di mana di kawasan saya bukan sahaja sudah diluluskan pasar raya Jasco Tesco Giant Icon Plaza OUG dan beberapa bulan yang lepas, Kementerian Malam merusakkan pasar raya NSK yang beroperasi 24 jam. Kewujudan pasar raya yang baru seperti Tesco dan NSK telah banyak menjejaskan peniagaan pasar pagi di kawasan saya, sehingga banyak gerai penjaja terpaksa henti peniagaan kerana mereka memang tidak dapat bersaing dengan pasaraya yang mampu menjual barang mereka dengan harga yang jauh lebih rendah daripada gerai mereka. Mereka juga tidak faham kenapakah Kementerian dan DBKL membenarkan pasaraya NSK berniaga 24 jam satu hari. Di sini saya ingin menyeru pihak Kementerian bahawa peranan mereka sepatutnya membantu peniaga kecil untuk menghentikan pengeluaran lesen pasaraya besar khususnya pasar raya uh, untuk menghentikan pengeluaran lesen pasar raya besar dan khususnya pasar raya dari pelabur asing. Perniagaan runcit sederhana dan kecil merupakan lifeline kepada ramai peniaga kecil. Peniaga kecil ini memang tidak mampu bersaing dengan pasar raya besar yang mempunyai modal yang besar. Sekiranya kementerian terus meluruskan lebih lesen perniagaan kepada pasar raya besar, malah di banyak kawasan luar bandar Kerajaan uh, kelihatan hanya berminat untuk memantu tauke besar dan bukannya peniaga dan penjaja kecil. Yang akhir sekali saya ingin tanya di sini. Bila kerajaan kata rumah mampu milik? Apakah yang uh, hat, um, yang penjualan yang uh, apa uh, penjual harga penjualan rumah mampu milik? Kerana saya difahamkan di kawasan Sungai Besi di sekarang yang uh, lapangan terbang uh, yang lama itu, yang mana kerajaan bina adakan uh, projek perumahan raksa, uh, yang besar? Dan uh, saya difahamkan bahawa yang uh, harga rumah perumahan yang dikatakan rumah mampu milik itu dijual daripada lingkungan RM220,000 sehingga RM400,000. Uh, uh, Apakah ini harga rumah mampu milik? Bagi mereka yang beli rumah yang uh, sehingga uh, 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 harga jualan RM400,000, yang gajinya yang yang apa yang paybacknya yang ataupun nah, pinjamannya an, pinjaman ansuran ya adalah setiap bulan sekurang kurangnya dua ribu ringgit setiap bulan. Jadi ini bermaksud hanya mereka yang uh, mempunyai gaji lima ribu ke atas hanya mampu membeli rumah mampu milik yang dikatakan dibina oleh satu Malaysia you know uh, yang syarikat pembinaan satu Malaysia tersebut. Jadi saya ingin uh, um, dapat uh, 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 jawapan daripada pihak kementerian apakah yang dimasukkan rumah mampu milik dan apakah hadnya ataupun had harga jualannya khususnya di kawasan Lembaklang di Kuala Lumpur dan juga di kawasan bandar sekian terima kasih